Welcome to my STYFLY video, your skyscraper channel. 21 hari bulan Ogos tahun 57. Merdeka! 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 Sambutan Hari Kemerdekaan atau Kebangsaan serta Hari Malaysia pada tahun 2024 adalah bertemakan Malaysia Madani. Jiwa Merdeka seperti diumumkan oleh Menteri Komunikasi dan Digital YB Fahmi Fadzil pada 5 Jun 2024. Sambutan rasmi juga akan diadakan secara sederhana dalam rumah baharu seperti tahun lepas. Penetapan Malaysia Madani
Jiwa Merdeka sebagai tema sambutan Hari Kebangsaan ke-67 Hari Malaysia, Malaysia Day ke-61 tahun 2024 bagi menghargai keprihatinan, kesungguhan dan ketabahan warga Malaysia mengharungi cabaran dan dugaan wabak COVID-19 yang melanda negara menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia yang memerangkap sebagai pengerusi jawatan kuasa induk. Sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2024. Kempen Kibar Jalur Gemilang Peringkat Nasional bakal dilancarkan secara rasmi di Putrajaya pada 13 Julai 2024. Sembah Hari Kebangsaan yang ke-67. Semoga Malaysia dirahmati Allah. Amin. Penawar duka tentu